Lah original lah. Piso yang tak enak. Supin su ntar long tunde. Nah pun dia tu ijat tak bodon dek. Lah Arjun raw menyuruh. Arjun pai pai por raki dom tanpa. Oh, armu dah hemsi tu ke ya? Hemsi tu armu. Kau pernah dah, laku ke? Tak mau malam yuk. Ane kau mau tahu hem arle ya bet bang dam lab yuk. Oh, arti kian rupa mak kau ini tak? Jadi ni apa mak? Hari putih. Baru cuma je ni kita. Alu yang kau. Oh. Lalu armu hor cuma senak. Armu hor cuma senak. Cuma nak tu. Kami tahu hop tahu. Alam. Hari dam teh ibu. Mikro atau arjun kau teh. Oke ya, dingku. Oke ha. Oke dah apa sih lu tu? Tadi lihat ini beran teh jam tam pak lagi. Isian nak lu. Beran tinggi. Uzmar chan, Richan jai. Oh no. Iya kau yang susu arum buk supin susu. Nih lihat ini isu yang teh enak lu. Supin susu ni teh lu. Parnam lah, apa parnam ni lu mah? Parnam lah, parnam. Tapi parnam ni tamu lah junpin lah. Junpin lah mah. Dah teh. Idlu ni lagi, ni lagi. Kata yang idlar lu kata kejun dong aja tan dulu. Bisa, oke. Dah, hem nali ni. Kabuci kan sonsi, hor lu supin susi kan bejang lu hor kami pispi kata. Kedai kan tu he. Itu ni tangan tu masih ni lihat tangan cukup aja dulu. Ni lihat hati, rongengan tali ibu. Kalau mata rapi na. Jodohlah ke, kaji apa ada itu dah kaji di bawah si pondana. Cocok. Yang dar leh beliyo. Kaji apa tu jununnya ni liki. Kalah. Jadi tak jununnya, jadi ni suhi putih. Bemar tak kalau tu pula ni liki. Jasa sepin su apa baju ni kijun lo kama kiti tu po. Lagi liki. Pai lah marmo. Lah hor pangke junengi. Lah hut ke dia, kalah hut ke juneng. Pisut cewan det peningkan get lu, suar lu untuk la roh. Siapa tu nih sumar si jik tip lu. Sepin sun tu nuta abelah. Dah mana tu lah jun petang lah. Ini kik lu kejo. Nanti armu, dah lemu suar lu sumar itu pemegang tu bang ringkang tu. Matu pon cok aku amu. Matu tenang nello. Jun pon pon tang pon lena. Kalah matu. Ii. Pon head lene kita kita ada lo pon isinya tu. Pon lah armu. Tutu. Kita pon muda dek telo armu ni. Karang tu je. Kau armu. Kau pon cokang ni. Suar mah kacik lam tu ni. Kau ini hoi ini kau ini si bang si he mana. Kelang. Laki, ajar lu jual asal si nama ini mati ko. Ya, kalau yo. Jangan je, je, je plan plan. Apa dong aku keder lu? Apa dong aku keder lu? Hei, ko. Orang bawa lu marmu. Ini pon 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 pon. Nang pon dekat ko, deh. Kedal lu je. Oh no. Jadi kita lah. Nili bang, weh, aku tak jual lu mako. Nali ya. Oh,
Darsing, oh Darsing, jo longle bilo yo, longle bantha. Labang e hawardam pitnang pohul.